Arch. Nodabita Sabri. Top 18, Dabita Sabri. Inward 2.5 somersault pipe. Superb dive. Entry yang cukup baik. High somersault. Tahniah Nodabita. Good first dive. 63 mata. Oh, cukup baik. Good one. Senyuman manis Dabita. 65.10. A smile wins our heart. Cantik. Superb. Musok pike back. A 63. Good one. Reverse 2.5 somersault pike. Good one Dabita, 63 mata. Nice. Kelas terbaik mara ke final pada hari esok. Senyum number 1 58.50 58.50. Nodabita Sabri di kedudukan ke-6 layak ke final 3 meter papan anjal wanita individu dengan 312.60 mata. Well done Dabita. Well done. Tanya Nodabita Sabri persembahan yang cukup konsisten. All the very best untuk persembahan aksi final pada hari esok.